unboxing dulu mainan anak guys. Dek, tengok ini Dek. Nah. Ini tengok apa ini? Apa ini? Sini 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 duduk. Sini. Duduk. Wow. Ya. Yeah. Yeah. Ada Tobi. Ya. Yeah. Wow, suka? Nah, nah, topinya. Wow, topi. Oh, ini tengok, tengok, Dedi. Nah. Ih, dua. Dua. Ye. Wow. Jamnya. Wow. Wow. Ini pulang terbunyi dong ya. Pulang kampungnya bang ya. Wow, wow. Siap, siap. Oh. Siap, siap. Iya. Iya. Sama lah. Siap. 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 Siap, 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 siap. Pakai topinya. Wow. Antingnya. Wow. Oh, gini, gini, gini. Wow. Masih longgar. Ini tengok, Dedi. Ya. Begini. Wow. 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 Yes. Tengok dulu pakai, tengok. Cep, cep, cep. Sini dia cerita sini. Sini aku mau buat kayak gini. Sebentar. Ha. Yuk. Kayak gini ya, tengok. Wow. Wow, ganteng. Yeah. Oh, boy. Bobo boy hijau, siap. Siap. Masih besar kali topi. Eh, kok dibuang? Yeah.